Halo sobat Elsa Kinetic, atau tuan ketua ni PHW5 yang akan menurut channel Netik ke timang yang kali ini kuni fan ni ke kena episode 1 ni kak kala tiba YouTube ke iti short ni kata mai ke kali mangi ke sadahan kera mika wadah kena nam volt tulah kuni ke lah iti namu tebna ta hata raja sampahi battery ke nunat lah bata hari mika wadah kena ma iti api balam min me power bank ya man sama tegal lati no ayika ke min me bidari USB port ya mami bidari galwala min me bidari sudah kerana mami itu dah dana deh na mengkara ke ni mungkin. Ini pasal mah cooling fan ni ke porte kat tipa ini ke nut mengkara lagi atau mana deh na mengkara ke na matam mika word na mih battery ke nunat samband kala pasi kerana pulwan kinda. Ini kohomunat mah wedi pura cable lor tu mini itu dah mengkara kata. Ini mami cooling fan ni ke tiap wire deh ke mangar. Amatara kata wire lor tu mami ke samband kala kena. Hari samanda kerana ibu rela mang amatur bagat tu USB kabel ke minimeter porte kat tu alat tak kini ram minimeter porte kah ingkar lah minimeter mami wire dekah buat kerana kata ini dekah minimeter amatur bagat tu dekat samanda kerana mang ane dekah samanda kerana mikit eh ham hari ini pasi samanda kerana kata pasi walar minimeter tak kini ram minimeter, minimeter cooling fan ni kan beda kerana itu minimeter power bank ni kan charger ni kan hundra mati endone volt dolar hak pun ane niwe ekat pota gaming wakik kerja ni ting plug ni kan mereka handphone mereka tak rantai kan beri permainan kini ni sa muda cloud ni kan apda full charge kerja tu power bank ni kan ting walat hacki awat tino minimeter wakik cooling fan ni kan beda tu kila ting walat balan na ting mereka tu hitam ni video kan ting anivari memangkut tino mungkin walat ni ada hasil ketik kila इधे मैं मैं क्या ना वाला पाले है कमेंट या दान ना इधे वोड़ा स्तुति मैं वीडियो का आवश्यक है क्योंकि काम बेलू आता है इधे मैं वीडियो को होने लगा मैं लाइक कराने कमेंट कराने शेयर कराने ये वाके मैं अपने यूट्यूब चैनल का सब्सक्राइब कर ला यहाँ पे तेरे ने बेल लाइक करना है तोड़ क